Okey, dalam pada pakcik penat-penat menghafal sajak pakcik. Pakcik harapkan korang semua doakan pakcik tahu juara kebangsaan. So, pakcik buka lah Mobile Legends ni. Buka apa main game ni. Yuji bagi apa tu? Dia bagi macam emot-emot tu. Dekat sini ada ni lah. Pakcik nak tengok jap dekat sini. 131. Alhamdulillah. 568. Nombor kereta pakcik lah. Macam mana nombor kereta pakcik kat sini? 568. Ya Allah, tuanku. Lepas kita akan pergi tekan dekat bahagian. Yang ni ha. Ada surat lah. Surat apa ni? Kenapa surat ni tak nak keluar? Ada orang bahagi apa ni? Win gift. Wow. Oh ni tak ada apa. Ada orang ajak pakcik. Tak nak lah main brawl. Apa main brawl ni? Kita nak main rank. Budak-budak je main brawl ni. Okey dah, pakcik nak pergi main rank. Harap-harap pakcik akan dapat lah naik. Yelah main sekali-sekala kan. Tengoklah yang semalam punya reputasi ni. Nampak? Walaupun kalah, dapat MVP. Nampak Angela. Nampak? Alamak, ini kenapa coklat ni? Nampak? MVP aja. Ya Allah. Rafaela MVP. Rafaela Bakadita. Dengan S-Test ni. Kurang. Jomlah kurang. Kalahkan pakcik. Siapa boleh kalahkan pakcik, pakcik bagi dia. Asyikin. Jom. Apa pula dia ni? Jom. Lawan. Lawan tau. Add pakcik tau. Kurang semua.